Nama saya Nur Arina binti Abdul Aziz. Saya daripada Manjung dan parents saya daripada Kelantan. Saya first kenal daripada yang kan Facebook kan ada yang Facebook ads yang sponsored tu. So saya tahu daripada situ, saya nampak ada, first saya tengok popsicle punya mesin. So daripada situlah saya buka, saya tengok ada mesin popcorn industri yang lagi besar. So sebelum ni saya pakai mesin, dia tak terlampau besar tapi sekali masak boleh dapat dalam 300 gram. So bila saya nampak ada mesin industri, saya pun PM. Dari situlah. Alhamdulillah, baik, layanan pun okey, mesra. Saya bagi 5. Terbaik Fresco.